Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada 16 Ogos, Banduan Najib Abdul Razak kata ia terkejut dan kecewa setelah Mahkamah Persekutuan menolak kedua permohonannya. Apa yang dia nak marah tu? Makcik Melo dan Pak Cik Sadin yang curi makanan tin dan minuman susu bayi kerana tak mampu beli keperluan ini, tak ada duit nak bayar pasukan peguam untuk membela mereka di mahkamah. Najib untung dia boleh berbuat demikian. Cash is king, tapi untuk orang kaya sajalah. Najib masih marah. Ya. Permohonan nak tangguh kes rayuannya telah ditolak. Jadi, saya ada satu cadangan. Sanggupkan Najib mengikut dua syarat ya, kalau ia nak tangguhan yang 4 bulan ni. Nombor 1, bail atau jaminannya ditarik balik. So, revoke his bail. Dan yang kedua, dia jadi tetamu khas Kerajaan Malaysia di Sungai Buloh serta merta sekarang juga, sementara pasukan peguam barunya siap sedia kes rayuannya di mahkamah. Itu adil kan? Dia tak payah risau. Tempat tidur en suite, iaitu bilik tidurnya dilengkap khas dengan bilik mandinya yang sendiri supaya tak payah nak kongsi bilik mandi dengan orang lain. Makanan free. Air dan elektrik tak payah dibayar. Security 24 jam. Guard peribadi pun ada. Kemudahan rehat dan rekreasi disediakan. Lengkap dengan gym dan tempat exercise kalau ia ingin bersenam. Buku dan juga baju diberi padanya. Tetapi satu warna saja ya, iaitu oranye. Tapi semua ni free. Jadi, kalau Najib nak tangguh kesnya selama 4 bulan, all okay. Tetapi mesti duduk di resort Sungai Buloh di mana semua kelengkapan dan kemudahan telah sedia. Tetapi, saya pasti dan sanggup bertaruh dengan anda bahawa Najib tidak akan teragak-agak lagi ya untuk meneruskan pendengaran kes rayuannya seperti biasa. So he will continue with the appeal case today or tomorrow because he doesn't want to go to Sungai Buloh. Walau bagaimanapun, tumpuan orang ramai pada rayuan akhir Najib penting. Rayuan ini banyak perbezaan untuk pelbagai kumpulan. Yang nombor 1 ya, apa makna rayuan ini untuk Najib? Walaupun rayuan terakhir ini adalah untuk mengelakkan penjara, Najib sanggup mencuba apa saja walaupun ini membuatkannya kelihatan bodoh selagi dia dapat menangguhkan hukuman penjara atau lebih baik lagi membatalkan hukumannya. Walau bagaimanapun, yang ramai orang tak faham ialah mengapa ia memanjangkan penyiksaan diri dan mentalnya. Dia harus menerima hukumannya dan pergilah saja ke penjara. Ya, he's just prolonging his agony. Dia harus selesaikan keadaan tidak pasti dalam kehidupannya. Dia telah didakwa dan dihukum di Mahkamah Tinggi dan keputusan dan hukuman ini telah ditegakkan oleh Mahkamah Rayuan. Kalau Najib lebih cepat pergi ke penjara, semakin baik untuk kesihatan mentalnya dan semakin cepat bagi negara Malaysia hendak pulih. Walaupun semua bukti telah ditumpuk terhadapnya, dia tidak sekalipun insaf atau meminta maaf perbuatannya mencuri duit rakyat dan salah gunakan kuasa. Dia lebih tertumpu pada dirinya sendiri dan tidak peduli perbuatannya telah membusukkan nama Malaysia dan memusnahkan reputasi negara dan pendirian Malaysia di pentas dunia. Have you heard Najib apologize for stealing from the rakyat?
Okay, I just have two short things to say. Again, deeply disappointed. My full sympathy to Datuk Seri Najib and family. But justice is a long road. And sometimes, if you can't get it here, you can get it elsewhere. Yang kedua, apa makna kenyataan Zaid? Zaid Ibrahim, bekas Menteri dalam Jabatan Perdana Menteri, the former Law Minister, salah seorang dari peguam baru untuk Najib. Ia berkata bahawa dia merasa kasihan pada keluarga Najib. Adakah dia atau Najib rasa kasihan dengan rakyat yang wang mereka telah dicuri? Wang ini dapat memperkayakan kehidupan rakyat Malaysia. Sebaliknya, perangai Najib yang korup, yang angkuh dan yang tamak yang telah menakutkan pelabur asing. Mereka rasa lebih selamat dan puas melabur di negara jiran kita. Apa yang dicadangkan oleh Zaid apabila dia berkata, jika keadilan tidak dapat diperoleh di mahkamah, ia boleh diperolehi di tempat lain. Apa maknanya? Adakah dia merujuk kepada pengampunan diraja atau cash is king? Apa maknanya? Yang ketiga, apa makna rayuan ini untuk peguam yang baru? Rakyat biasa tidak mempunyai wang berlebihan atau pengaruh untuk menangguhkan kes mahkamah mereka. Sedangkan Najib dan pasukan peguamnya telah mencuba beberapa taktik untuk mengelakkan keadilan. Dalih-dalih Najib terdiri dari matanya yang sakit, ke penyakit biasa, ke sakit perut, kepada anjing peguamnya yang telah gigit tuannya dan juga perkahwinan anak peguamnya. Tidak mengejutkan sebagai penjenayah, Najib enggan mengaku kesalahan dan peranannya dalam 1MDB. Najib dan pasukan peguamnya lupa yang semenjak awal lagi perbicaraan Najib telah dilayan dengan secukup adil. Yang keempat, apa makna rayuan ini untuk rakan politik Najib? Apabila ia Perdana Menteri, anggota kabinetnya telah berbohong atas nama Najib untuk melindungkannya dari dakwaan menipu. Tetapi, seorang bekas timbalan Perdana Menteri yang mempersoalkan peranan Najib dalam 1MDB dan juga seorang peguam negara yang sedang menyiapkan surat khas untuk menangkap Najib, kedua-duanya dipecat. Ramai penjawat awam yang tahu tentang Najib dan 1MDB, diorang semua buat diam. Jadi, rayuan akhir ini juga bermakna bahawa apabila Najib dipenjarakan, perhatian akan beralih kepada kesemua orang-orang ni. Mahkamah di Putrajaya akan sibuk dan kaki tangannya banyak overtime nanti. Yang kelima, apa makna rayuan ini untuk keluarga dan kroni Najib? Apabila Najib dipenjarakan, mitos bahawa elit politik tidak dapat disentuh dan dihukum akan hancur. Keluarganya Najib hanya perlu salahkan dua orang. Najib kerana tamak dan tiada prinsip dan diri mereka sendiri untuk mempercayai penipuan si Najib. Mereka juga mendapat manfaat dan hasil dari kekayaan Najib. Mereka juga yang tamak dan kaya dari hasil kecurian duit rakyat. Najib tidak dapat kawal ketamakannya. Ia juga gila kuasa dan jawatan. Kesemua ini menjatuhkan Najib dan sedihnya telah menjatuhkan Malaysia juga. Apa maknanya untuk rayuan ini untuk badan kehakiman? Najib mungkin disoal siasat di dalam mahkamah, tetapi pada hakikatnya ia adalah sistem keadilan Malaysia yang sedang dibicarakan. It is our justice system that is on trial, although Najib is the person in the dock. Apabila permohonannya untuk penangguhan ditolak,
Najib cuba mencamarkan nama baik Badan Kehakiman. Dia mudah lupa. Dari permulaannya, perbicaraannya telah dilayan dengan secukup adil. Tetapi dalam saat terakhir ni, dengan rayuan ini, dia nak mencamarkan nama Badan Kehakiman. Ini taktik Najib sebagai seorang yang terdesak. Tetapi pada masa yang sama, Badan Kehakiman menyedari bahawa rakyat juga gelisah. Rakyat mahu orang yang buat salah dihukum. Selama ini Najib berperangai seperti orang yang tidak salah. Ia telah dihukum dan didapati salah. Sepatutnya dia dipenjarakan dan tunggu rayuannya semasa ia di dalam penjara. Orang ramai mahu yang penjenayah dihukum dengan serta-merta. Dan terakhir, untuk rakyat dan negara Malaysia, apa maknanya rayuan terakhir ini? Najib mencuri dari negara dan sekarang rakyat yang menderita kerana cukup lama dah drama kes ini. Dia melakukan beberapa jenayah dan rakyat Malaysia mahu melihat keadilan dilakukan. Mereka mahu reputasi negara dipulihkan supaya keyakinan dan kepercayaan orang ramai dapat diperbaiki. Najib menyalahgunakan kuasanya dan berbohong untuk menyelamatkan dirinya sendiri. Negara yang selama ini telah dibahagikan oleh perkauman dan ekstremisme agama ingin sembuh dan bergerak maju ke depan. Tetapi negara ada satu masalah, iaitu Najib. Najib adalah halangan utama bagi negara kita. Ia patut dihantar ke Sungai Buloh dengan serta-merta supaya negara boleh dibina semula. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.